Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua calon di luar sana. Baiklah, selamat datang ke kelas sejarah bersama Cikgu Adis pada kali ini. Apa khabar semua? Cikgu harapkan semua berada dalam keadaan yang sihat walafiat dalam masa PKP ini. Right. Um video kali ini Cikgu rasakan sangat istimewa kerana pada kali ini Cikgu cuba akan membantu calon-calon Bagaimanakah cara untuk menguasai fakta? Right. Uh, jikalau calon-calon uh, fahami, kesemua tajuk yang ada dalam buku teks Form 4 dan Form 5 itu sangat banyak faktanya, kan? Right. Kali ini, cikgu cuba nak bantu calon-calon menguasai cara mudah fakta dengan cara yang mudah melalui kaedah 1T5F 1T5F 5f. Apakah ia itu? 1t5f. 1t5f maksudnya satu tajuk lima fakta. Satu tajuk calon hanya ingat lima fakta saja. Kenapa lima fakta calon? Sebabnya ialah lima fakta ini calon sudah dapat lima markah. Untuk dapat sepuluh calon pluskannya dengan hura Ian dan Contoh. Ha, itu biasanya. Dan uh, cikgu yakin bahawa video ini sangat penting bagi calon untuk menguasai fakta dengan cara yang paling mudah. Baik, sebelum cikgu teruskan, cikgu inginkan kerjasama daripada semua calon yang melihat video cikgu ini. Bantu cikgu tekan uh, button subscribe di bawah. Bantu cikgu untuk cikgu meneruskan video-video yang seterusnya yang menarik bagi membantu calon-calon SPM. Right. Kita teruskan ya. Sedia dengan pen dan pensel semua? Okey. Right. Teruskan. Baik. Kuasai fakta melalui kaedah 15 f Kita fokuskan dulu tajuk-tajuk uh, yang cikgu fokus dalam SPM pada tahun ini ya. Kita mulakan dengan bab 1. Right. Itu semua kita dah bincangkan yang lepas. Right. Tajuk yang uh, penting bagi bab satu yang pertama sekali ialah tamadun Mesopotamia. Tamadun Mesopotamia. Right. Bila sebut saja tamadun Mesopotamia, kemungkinan besar terbayang di minda calon apakah fakta yang terkandung dalam tamadun Mesopotamia. Dan untuk membantu calon kat sini, kaedah 1T5F kita kita tengok fakta yang cikgu uh, tayangkan di sini right seterusnya satu tajuk lima fakta lima fakta yang cikgu uh, maksudkan di sini ialah fakta pertama dua sungai fakta kedua beraja Fakta ketiga, zigurat. Fakta keempat, undang-undang. Dan fakta kelima, roda. Cuba calon hafal balik. Ingat balik. Dua sungai, beraja, zigurat, undang-undang, roda. Bayangkan semula. Dua sungai, beraja, zigurat, undang-undang, roda. Apakah tajuknya? Tamadun Mesopotamia. Dan bagaimanakah cara calon untuk Uh, menulis esei berkenaan dengan tamadun Mesopotamia ini. Right, gunakan formula yang diajar oleh cikgu-cikgu di sekolah. Sama ada calon gunakan fakta ayat lengkap, ya fakta ayat lengkap ataupun FHC. FHC apa itu calon? Fakta huraian cengeng. Tu. Right, kita teruskan yang seterusnya. Okey, tajuk pertama, fakta pertama. Fakta pertama, dua sungai. Now, apakah maksudnya dua sungai itu? Kita lihat faktanya, huraiannya. Right. Tamadun Mesopotamia maksudnya bermaksud tanah antara dua sungai. Sini dah dapat markah tu. Apakah sungainya? Iaitu sungai Tigris dan Euphrates. Okey, yang lain ni ialah pembentukan tamadun Mesopotamia dan negara-negara kotanya. Right, kita baca kan. Berkembang di wilayah selatan iaitu dikenali sebagai Sumer. Okay. bina pertempatan dan aktiviti pertanian. Siapa yang bina pertempatan dan menjalankan aktiviti pertanian ini? Of course lah penduduk di situ. Apa yang mereka buat selain daripada itu? Mereka tebus guna tanah. Mereka bina sistem pengairan. Dari kampung yang kecil menjadi bandar. Bandar pula jadi negara kota. Contohnya, Kish, Lagas, Nipur. Okay. baik right. Semua bandar ini mempunyai unit politik dan agama yang tersendiri. Maksudnya, kesemua negara kota yang ada dalam tamadun Mesopotamia ini berlainan unit politik dia. Ki agamanya ada sendiri-sendiri. Walaupun mereka begitu, mereka bersatu jika ada peperangan. Right. Antara ciri negara kota tamadun Mesopotamia unit Mesopotamia ini ialah ada pusat kota, ada pelabuhan, ada kubu pertahanan, ada pintu gerbang. Ha, pintu gerbang dalam tamadun Mesopotamia ini melambangkan kekayaan. Ha, nah, kalau awak tengok mana-mana pun uh, pintu gerbang kat Malaysia ni pun ada pintu gerbang kan. Ha, okay. right. Kemudian jalan rayanya yang lurus dan lebar. Okay. Pusat kota ialah rumah ibadat. Rumah ibadat ini kenapa dia jadi pusat kota? Sebab dia menjadi tumpuan masyarakat. Itu semua berkenaan dengan dua sungai, Tamadun, Mesopotamia. Right, kita pergi pada fakta yang kedua. Apakah fakta yang kedua? Beraja. Maksudnya, Tamadun Mesopotamia ini mengamalkan sistem pemerintahan beraja. Nah, kita tengok mengamalkan sistem pemerintahan beraja iaitu berbentuk teokrasi. Apa maksud teokrasi ni calon ni? Teokrasi maksudnya menganggap bahawa aa ha, pemerintah atau raja tu adalah wakil Tuhan di bumi. Raja dianggap sebagai Tuhan atau wakil Tuhan. Okey. Raja itu pemilik negara kota. Apa peranan raja pula? sebagai ketua pentadbiran, sebagai ketua tentera, sebagai ketua pendeta. Okey, raja berkuasa soal tanah, cukai, hasil pertanian dan perniagaan. Right, dalam pentadbiran siapa yang bantu raja? Raja dibantu pegawai dari bangsawan. Bangsawan ni selalunya dari kerabat diraja lah, orang kaya-kaya ya. Ya ataupun mereka yang dari ya, keluarga diraja lah, ya rakyat tak sembah raja sebagai tuhan walaupun tuhan tu dianggap sebagai wakil tuhan uh, uh, raja tu dianggap sebagai wakil tuhan tapi mereka tak sembah rakyat tak sembah kecuali pada zaman raja Naramsin sahaja iaitu di negeri di kerajaan Akad kerana Naram, raja Naramsin ini menganggap dirinya sangat agung ya sangat agung dan lebih agung daripada raja-raja yang ada dalam zaman Tamadun, Mesopotamia. Okey, uh, dia menguasai banyak wilayah. Okey, gelarannya ialah Raja Empat Penjuru Alam. Ini adalah berkenaan huraian berkenaan dengan fakta beraja. Sekarang carun jelas fakta yang kedua. Baiklah kita beralih kepada fakta yang ketiga. Fakta ketiga berkenaan dengan zigurat. Cikgu ambil perkataan zigurat ini sebab ini merupakan salah satu keistimewaan yang terdapat dalam tamadun Mesopotamia. Right, kita tengok apakah huraian yang sesuai digunakan untuk fakta zigurat. Okey. Dan zigurat ini, ya, yeah, raja ketua agama berkuasa melantik ahli keluarga diraja untuk jawatan di Zigurat. Zigurat ni apa sebenarnya calon? Zigurat ini sebenarnya ialah pusat ibadat. Okey. Ha ni tengok yang yang tinggi ni, yang tinggi ni. Ya, yeah. pusat ibadat, pusat perdagangan, pusat simpanan khazanah negara. Kalau calon tengok gambar ni, kat mana mereka naik? Mereka naik di sini. Mereka naik di sini. So yang paling tinggi ini ialah kuil. Kuil inilah yang merupakan pusat ibadat. Okay, pusat ibadat. Yang lain tu, uh, ada pusat perdagangan dan so on lah. Semua di situ. Right. Untuk melihat uh, zigurat ini dengan lebih dekat, kalau boleh, kalau calon ada masa dalam masa-masa ni, masa-masa tergurung ni, calon boleh lihat cerita Apokalipto. Apokalipto ni sangat menarik ya cerita dia berkenaan dengan erm um, yalah tamadun-tamadun zaman silam. Uh, calon akan lihat bagaimanakah erm um, ini digunakan dalam perkorbanan manusia ya. Uh, dia uh, sebagai uh, salah satu uh, agenda kehidupan masyarakat zaman dahulu. Baik kita teruskan yang seterusnya. Okay. Okey, kita teruskan dengan fakta yang keempat. Fakta yang keempat yang cikgu ambil yang sesuai dengan tamadun Mesopotamia yang paling terkenal dalam tamadun Mesopotamia ialah undang-undangnya. Okey, kita tengok huraian-huraiannya ya. Baik, huraian bagi undang-undang ini yang terkenal ialah kod undang-undang Hammurabi. Ingat tu, kod undang-undang Hammurabi. Sebut saja ini sudah dapat satu markah. Okay, di Gubal pada zaman Raja Hammurabi iaitu Raja Babylon. Dapat lagi markah. Apakah undang-undang uh, Hammurabi itu? Uh, ia berteraskan hak rakyat terhadap keadilan. So fokus kat sini ialah kehadir, keadilan. Hukuman dan, dan denda setimpal kesalahan. Cantik bunyi dia kan? Tapi kalau tengok kat sini, hukuman berbeza ikut susun lapis masyarakat. Ini adalah satu undang-undang yang pada zaman dahulu mereka menganggap bahawa um, ini adalah sangat adil bagi mereka lah. Ya, berbeza ikut susun lapis. Ha, kalau nak apa uh, lebih lanjut lagi ada dalam buku teks form 4 di sebelah kiri kalau tak salah cikgu ya diceritakan tentang bagaimana ceritanya Alright, now um, Undang-undang Hammurabi ini ada 282 undang-undang Yang dipahat pada tembok dan tiang batu Okey, kenapa pula dia tak guna kertas dan sebagainya? Sebab pada waktu ini tidak ada kertas pada waktu itu sebab tu mereka pahat pada tembok batu dan juga tiang besar kenapa mereka buat kat sini supaya Rakyat semua baca. Bila rakyat baca, mereka akan faham dan mereka akan takut untuk mereka takut untuk apa? Untuk buat jahat lah, untuk melanggar undang-undang itu. So undang-undang uh, ini menjadi dasar undang-undang dalam tamadun Mesopotamia. Dan undang-undang ini juga dapat mengelakkan masalah dalam masyarakat yang pelbagai. Pelbagai itu maksudnya tak satu kaum lah, macam-macam masyarakat ni dan kesannya mewujudkan perpaduan dan menyebabkan tamadun bertahan lama. So undang-undang inilah yang juga menjadi teras kepada undang-undang kita pada hari ini. Right. Kita pergi pada fakta yang terakhir yang cikgu uh, rasakan penting juga dalam tamadun ini ialah roda. Penciptaan roda. Apa pentingnya roda ni kalau tengok gambar ni? Apa pentingnya roda? roda tu bukannya roda-roda hidup tapi roda ciptaan roda untuk kegodaan kereta kuda pada zaman dahulu pengangkutan utamanya kereta kuda mereka tak ada kereta ya yeah. okay. mereka hanya ada kereta sorong dan sebagainya okey kereta kuda kereta yang ditarik oleh kuda right now Tujuan kereta kuda ini adalah untuk tujuan perang dan juga harian. Masa-masa aman untuk kegunaan harian lah. Okay? Untuk pengangkutan mereka pada waktu itu. Roda juga adalah untuk kegunaan kincir air. Zaman dulu tak ada elektrik, tak ada semua. Mereka hanya menggunakan kincir air yang tarik tu. Okay? Bagaimana cara nak ambil air kalau tak ada roda? Uh, sebab mereka perlu mengairi kawasan pertanian untuk tingkatkan hasil pertanian dan juga untuk mengawal banjir. Kesannya wujudlah ciptaan alat pengangkutan terawal di dunia pada zaman tamadun Mesopotamia iaitu kapal layar. Kapal layar ni sangat penting. Kalau kapal layar apa yang terfikir dalam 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 uh, fikiran calon-calon? Kapal layar mestilah a uh, angin. Right? Ha uh layar digerakkan oleh angin. Juga pengangkutan beroda. Pengangkutan beroda. Itu peringkat asas pada waktu dahulu yang menyebabkan tamadun Mesopotamia ini dapat berhubung dengan wilayah India. Wilayah yang jauh non di sana daripada wilayah tamadun Mesopotamia. So, cikgu harapkan Kesemua lima fakta yang kita bincangkan ini, apakah fakta itu calon? Kita tengok ya. Right. Apakah fakta-fakta tersebut? Yang pertama, dua sungai. Dua sungai apa calon? Yang kedua, beraja. Sistem pemahaman beraja macam mana? Teokrasi. Right. Zigurat pula. Apa maksud zigurat tu? Uh, kemudian undang-undang. Apakah undang-undang yang paling penting tamadun Mesopotamia Dan roda. Bagaimanakah roda diperkenalkan dalam tamadun ini? So, cikgu harapkan semua calon uh, memahami ya, yeah, apakah uh, yang cikgu ceritakan di sini dan bagaimana dengan mudahnya kita calon-calon untuk mengingati satu tajuk lima fakta. Baiklah calon-calon, itu sahaja untuk kali ini. Sebelum cikgu mengundur diri, ingat sejarah, ingat cikgu Adis dan jangan lupa sila klik di sini di bawah button ini untuk cikgu meneruskan video-video dengan tajuk-tajuk seterusnya. Dengan itu Bye bye assalamualaikum jumpa lagi